ikannya situ ha. Kalau lah macam ni. Buang deh tadi.
Tahu. Jamat lah. Sampai ke laut lah.
Iya nya. Dia bukan naik malah nyonya oya. Dia malah dia oya. Banyak kali oya ada kan.
jalan Di masuk. sana situ ha. Orang lah pasti orangnya.
Jamat lah, jamat lah. Apaan ke laut lah?
jalan ke situ. Ikannya situ ha. Kalau lah pasti amnya.
Ada
Hah? 35-nya. Tahu. Enggak. Jamat lah, jamat lah. Apaan ke laut lah?
Iya nya. Dia bukan naik malah nyodoy oyak. Dia malah dia oyaknya. Banyak kali oyak lain.
jalan ke situ. Ikannya situ ha. Padahal pasti angin.
Ah, jamat lah, jamat lah. Dapat ke laut lah.
Ada.
jalan ke Ikannya situ. situ ha. Kalau lah macam ni. Buang deh tadi.
jalan ke situ. Ikannya situ ha. Kadang-kadang masih angin. Buang deh tadi. Mereka kan menjalan langsung. Aku kan nak tahu jalan dari situ kan itu lagi ke Kadelekan. Kok hilang mbak ah? Si Jibo orang ya? Jangan ah. Ya putih giginya. Aduh. Putih. Boleh ibu tinggal ya Bu ha. Sudah banyak pegangan kalau ya kapal listrik dah. Kau suka yang kan rabah kau kau ya? Kecil. Dah lah lo. Tapi lah yang ni rabah ni. Kata kau. Kita telah kakian deh. Ini kan ini jawabannya.
Anak kah? Kecil abang hai. Siap kata nak kelari ke labik hujan ya. Gaje. Situ ya Wak, sama lewat. Dulu je lah Wak, pada orang situ lah. Kau dah hilangan. Enggak ada kata. Dia punya ini. Lang betul. Tapi dia jauhan nak.
Itu nak apa tu? Kalau buat kan buat. Dia lupa nak kan kau sikap dah. Jangan kamu jangan.
Memang kami pisah lah. Dia. Cik asmazin. Masa pokoknya jadi. Iya. Mana dia? Mati lah. Awak dua. Walau masjid. Awalnya dia masjid. Negara sama negara kita kau hilang lah. Timbul kan lain lah. Jangan macam. Ayah dua, ayah. Caca tadi mah, caca tadi ya. Baca lah dulu. Dia duduk lalu tak cuma. Baik. Pecik-pecik lah yang mana mana. Kalau sini nak nampak tak? Jalan lah. Apa lah pinggan? Alai. Hah? Yo, yo di bawahnya ke pantai kok. Itu tabuak. Awak tak tak. Yap. Dari kampung apa tu mereka tu? Situ lah ya. Situ lah. Ya, dia ke situ lah wah. Dia mandi dah. Orang sarami tu hilang apa wak ah. Teka, dua baju ketek. Tapi nanti masjid tu eh. Akad, dia masuk ke dalam dah.
Pokok yang ah. Rekod dah. Kalau lambat malam dah. Jangan. Pokok yang tu aja.
jalan ke situ. Ikan di situ ha. Kadang-kadang pasti amin. Ya pulang lah, pulang lah. Nggak bisa lewat ya? Mereka kan menyelenong. Mereka kan nak tahu jalan dari situ kan itu lari ke keadaan. Kok hilang mbak ah? Si Jin ya? Tembak orang besar. janjang ah. Jangan masuk. Wah, jalan. Ya peti dia. Aduh. Peti. Boleh ibu tinggal jauh ha. Kita banyak pegang apa? Ya. Kita pegang. Ya kau listrik lah. Kau suka ya kan rabah kau kau ya? Kecil.
Jaja betul kencang nak kah? Kecil abang hai. Siap kata nak ke laut ke labik hujan ya. Gaji. Situ lewat kemana lewat? Dulu je lawak pada orang sebelah. Aku hilangan. Tapi dia jauhan nak. Video lang yung mga ko ya. Meron dyan na talaga na.
Jangan kamu jangan. Timbang kami pisah hilang. Iya. Astagfirullahaladzim. Ada sebutnya jadi. Iya. Mana dia dia? Mati lah. Awan bola. Walau masjid. Regala sama lagi. Ilang ba? Simbol ka lain ba? Jangan baca. Caca tadi mah, caca tadi ya. Pakai apa dulu? Dia duduk lalu tak cepat. Apa? Pecik-pecik lah yang mana apa mana? Kalau sini nak nampak tak? Jangan lah. Apa lah tinggal. Alay. Ha? Yo, jual di bawahnya ke pantai kok. Itu tak ah. Awit tak tak. Yap. Dari kampung apa tu mereka tu? Situ lah ya. Situ lah. Ya, dia dekat situ lah wah. Nak do mandi do. Orang sarami ko hilang apa ba ah. Teka, dua baju ketek. Baju lalu.
Sila semoga nasa. Ikut lah. Kalau lambat malam dah. Kau jom boleh aja. Mari beli, hanya 1.000.